tutup aurat dan taat suami, maka dia boleh pilih pintu mana dia nak masuk. Ha, tu lebih dia lagi lah kau puan. Nampak lebih dia lah pula. Nabi kata, nampak? Ha, mana ayyababang syaat, mana-mana pintu hak dia nak boleh masuk belaka. Makna dia ni VIP. Nampak? Ha, very ha, important person. Nah, bab Nabi kata ayyababang syaat, boleh pilih pintu mana. Tapi dah senang kerja dia. Senang je. Semayang lima waktu senang. Puasa Ramadan sebulan je. Nampak? Payah sekali taat suami. Yang tu payah. Cukup payah. Nak orang lelaki nak dapat syurga perang sabit, pecah perut, pecah mata, pecah kepala lagi mudah je. Orang mudah tak boleh. Dia takkan taat ke suami dia. Wala bini ustaz tok guru kali pun. Dia lawang tetap lawang. Bini Nabi, isteri-isteri Nabi, mak kita pernah buat usrah. Usrah bukan usrah fati. Bicang nak naik gaji, nak minta lebih dengan Nabi. Pasal Nabi beri sikit. Nabi kata, hak mana hak rasa nak lebih, aku boleh cerai. Hak mana padan tak dengar aku bila ni, boleh jadi isteri aku lagi. Nampak? Nengung lagi. Tak jadi. Pada boleh fiti, baik jadi isteri Nabi. Nak? Haa. Mana nak tu juga. Ha. Mana buah tu ada juga orang puan. Neh, buah lawang. Pernah Sayyidina Abu Bakar nak lepas Siti Aisyah. Kerana Nabi nasihat, dia mecok, dia tolak Nabi. Ha. Sayyidina Abu Bakar akak tangan gini. Nabi kata tak apa lah. Budak-budak, wadah benda. Wadah tu kita tambah je. Neh, ha. Nak lepas gini. Ada anak dia buat kuanjong dengan Nabi. Padahal tolak gitu ke. Nak, jangan banding dengan bini kita. Baik, dia peroka mulut. Parah. Kita nak tidur tak jenaka. Nak, jahat dia. Tangan kita nak duduk relax baru balik kerja, belebek. Nak, rupanya tak anda dia. Padahal suami, jangan bunyi mulut. Hak suami tak suka. Itu tanda isteri yang solehah. Benda apa dia tak suka? Kita tahu lelaki kita kan. Dia tak suka, kita sungguh. Tangan kita dia nak makan, jangan sungguh dengan dia. Tangan dia nak tidur, jangan bising. Nak, ni laki nak tidur, dia nak nyapu dalam bilik. Ketuk-ketang. Itu laki, ay, bising, eh. Ha, nak nyapu kot leh. Ha. Dia kata apalah, main orang bodoh, dia bodoh. Gitu. Nampak tak? Ha, dia tak reti rasa. Dah laki pun nak tidur, kabur kan nak, shhh, abah tidur. Jangan bunyi belaka. Turun tangga, jangan turun. Bahkan negak tu. Tak? Ha. Pasal suami tu, ketua kita nak tidur tu. Faham tak? Raja nak tidur. Ada rapang itu. Andau. Nak, dia nak arah kita, basuh pinggang. Kelepang bunyi. Nak? Ha. Suami tengah makan nasi, jangan beleber. Walaupun ha anak-anak. Pasal, jadi gayak orang tu nak makan nasi. Nak, jadi hilang selera. Kawan balik, kerja lapar perut. Nak makan nasi, dah lah kuah ikan singgang. Nak, maring singgang ikan. Hari ni ikan singgang. Nak, ha. Melebihkan anak. Oh, kau balik sekolah. Stokeng lah. Kapal dah kena kabar dah aku. Budak-budak ni Allah. Apa benda lah. Kita nak surat. Dah sedap. Bik sekolah. Kita juga main lepas tak tangguh sesak mo. Apa benda ni. Orang kata dah naik datang bubur molek. Buku-buku tu lipat molek. Stokeng tu bubur molek. Dalam kasut. Biar tiap-tiap kasut tu kena sesak mo. Atup jujuk. Itu benda ni. Nak. Oh, bodoh tu. Padahal tak melebih ke laki. Ni melebih ke laki. Nak. Tak kerti rasa. Hak wadah lagi ada kak untuk lelaki baru nak masuk semuluk tengah suap. Laut dah ledak sedap. Nak? Haa. Sat ni bau, tak kucing. Nak? Stopok bawah meja. Haa, ada kak wadah gitu. Ada pula tak kucing kak kan? Orang tu nak makan nasi. Ada kak apa-apa gitu? Ada. Nak pok comel. Wadah.